Pendidikan Islam, adab tidur, adab sebelum tidur dan selepas bangun tidur. Adab sebelum tidur. 1. Memakai pakaian yang sesuai dan bersih. 2. Gosok gigi. 3. Berwuduk. 4. Bersalaman dengan ibu bapa dan memohon maaf. 5. Berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismikallahumma ahya wa amut. 6. Tidur dengan mengiring ke kanan atau menghadap kiblat. Adab bangun tidur. Pertama, bangun pagi. 2. Membaca doa bangun tidur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah illazi ahyana ba'dama amantana wa ilaihin nushur. 3. Mandi. 4. Gosok gigi. 5. Solat. Solat subuh. Dan yang terakhir, mengemas tempat tidur.